Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu paling hangat hari ini melibatkan nasib Muhyiddin Yassin yang akhirnya diumumkan dan pastinya mengejutkan dunia politik Malaysia. Hari ini dikabarkan, dilaporkan bahawa nasib Muhyiddin pasti akan ditentukan oleh jabatan Peguam Negara. Itu pengesahan daripada Azam Bakri, ketua pesuruhjaya SPRM, yang memang kita tunggu-tunggu selama ini. Saudara-saudara sekalian, bagaimana nasib kepada Muhyiddin Yassin kini sedang di peringkat akhir dan akan ditentukan Jabatan Peguam Negara AGC. Menurut Tan Sri Azam Baki, AGC akan menentukan sama ada bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin itu akan dituduh di mahkamah atau tidak berhubung kes Jana Wibawa yang disiasat SPRM Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Ketua Pesuruh Jaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata masih terlalu awal untuk beliau membuat sebarang kesimpulan. Berhubung perkara itu memandangkan siasatan masih berjalan kata beliau. Didakwa atau tidak kata Tan Sri Azam Baki itu saya tidak boleh komen kerana sekarang ini siasatan SPRM masih dijalankan ke atas Muhyiddin Yassin. Beliau menambah saya akan serahkan kepada AGC untuk membuat sebarang keputusan selepas kertas siasatan dilengkapkan oleh pihak kami. Katanya ketika ditemui pada sidang Akbar Ops Tropicana di Ibu Pejabat SPRM di sini hari ini. Terdahulu Muhyiddin Yassin sebelum ini mendakwa bahawa SPRM telah mengesahkan bahawa beliau bukanlah suspek dalam siasatan yang dijalankan SPRM tersebut ketika hadir untuk memberikan keterangan. Mengulas lanjut, walau bagaimanapun SPRM telah pun mengeluarkan satu kenyataan balas yang memaklumkan bahawa Muhyiddin tidak sepatutnya memberi ulasan berunsur spekulasi kerana perbuatan seperti itu boleh mengganggu sesatan yang sedang dijalankan. Mengulas lanjut, Azam Baki juga menafikan bahawa pengurusi Perikatan Nasional itu kononnya pendakwaan bahawa kononnya pendakwaan ke atas ketua penerangan parti pribumi bersatu Malaysia bersatu Datuan Saiful Wanjan sebagai pendakwaan terpilih SPRM bukanlah alat bagi mana-mana parti politik dan tidak wujud sama ada sekali sama sekali siasatan atau dakwaan terpilih dalam isu ini seperti didakwa oleh beliau iaitu Muhyiddin di SPRM kita jalankan siasatan secara profesional dan bergantung kepada aduan serta maklumat yang diterima kata Tan Sri Azam Baki jika dapat maklumat maka siasatan akan dilakukan tegas beliau lagi bercakap tentang pendakwaan terpilih ini menurut Saburin Husin bukanlah sebagai pendakwaan terpilih kerana jika tidak ada kesalahan langsung yang berlaku dalam siasatan mustahil mereka boleh didakwa dengan erti kata yang lain, oleh kerana terdapatnya pelanggaran dan oleh kerana terdapatnya sesuatu yang uh, mencurigakan dan mempunyai kes, maka ada pendakwaan. Mustahil mereka didakwa kalau tidak ada sesuatu pelanggaran yang berlaku. Oleh sebab itulah, um, kita tidak setuju apabila ada orang kata ini pendakwaan terpilih. Ini ialah pendakwaan yang mengikut laporan yang diterima. karena menurut SPRM mereka menerima laporan itu sebabnya siasatan dilakukan saudara sekian dulu untuk kali ini nasib Muhyiddin Yassin kini di tangan Jabatan Peguam Negara sekian dulu kita jumpa lagi Malaysia kita punya kita juga sama-sama cintai Malaysia ku bye bye selamat pagi salam sejahtera ini satu isu yang paling panas dan memang mengejutkan kita semua apabila hari ini disahkan kerajaan menghentikan inisiatif Muhyiddin melupuskan hutang peneroka RM8.3 bilion kata Azalina Az Uthman Said sebelum kita teruskan ulasan pada pagi ini sila tinggalkan komen anda tekan butang subscribe itu percuma dan ikuti terus ulasan selanjutnya kerajaan sedang menghentikan inisiatif dimulakan oleh pentadbiran bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin dalam memansuhkan sebahagian daripada pinjaman peneroka Felda. Menurut beliau, kerajaan tidak akan dapat meneruskan pelupusan pinjaman peneroka Felda lagi kerana ia telah memberi kesan besar kepada aliran tunai Felda, katanya dalam jawapan di Parlimen semalam. Beliau menjawab soalan Kamal Asyari, PN Kuala Krau yang bertanya, sama ada Putrajaya akan meneruskan pelupusan pinjaman kepada peneroka Felda. Beliau berkata kutipan untuk bayaran balik pinjaman perlu diteruskan kerana ia merupakan sumber pendapatan Felda bagi memastikan kelestariannya dan kebajikan peneroka. Kutipan seperti itu daripada peneroka dijangka membentuk 10.8% daripada jumlah hasil Felda untuk tahun 2023 katanya. Pada Julai tahun 2021, Muhyiddin mengumumkan pentadbirannya bersetuju untuk melupuskan sebahagian daripada pinjaman. Peneroka Felda berjumlah RM8.3 bilion tertakuk kepada syarat tertentu. Ini termasuk pinjaman untuk latihan penanaman semula Baja, saham FGV Holdings dan modal pembangunan. Muhyiddin dilaporkan berkata, pelupusan itu mengurangkan beban pinjaman kepada peneroka sebanyak 80%. Beliau menambah isu pinjaman itu perlu diperbetulkan terlebih dahulu untuk memudah carakan proses penjanaan semula Felda dan ia juga perlu agar ia bangkit semula dan setanding dengan peladangan antara bangsa yang lain Alazalina berkata Velda akan terus membantu peneroka dengan inisiatif lain Yang sedia ada bagi memastikan hutang peneroka tidak terus meningkat Saudara-saudara sekalian Itu ialah keputusan daripada kerajaan terkini Berkaitan dengan hutang peneroka Velda Yang mana inisiatif Muhyiddin untuk melupus hutang peneroka RM83 bilion kini dihentikan buat sementara waktu ataupun sedang menghentikan inisiatif itu kerana dengan tujuan supaya dapat memperbaiki aliran tunai Felda Kerajaan tidak akan dapat meneruskan pelupusan pinjaman peneroka Felda lagi kerana telah memberi kesan besar kepada aliran Felda tunai FELDA kata Azali Da'ud Mansaid Beliau menjawab persoalan ini apabila seorang daripada ahli parlimen PN Kuala Krau menjawab, bertanya sama ada Putrajaya akan meneruskan pelupusan pinjaman kepada peneroka FELDA. Selain daripada itu itu tujuan uh, memberhentikan uh, pelupusan ini ialah bagi membolehkan uh, FELDA dapat diperbetulkan terlebih dahulu uh, beliau kata beliau menambah isu pinjaman itu perlu diperbetulkan terlebih dahulu untuk memudahkan proses penjana penjanaan semula Felda selain itu ia juga perlu agar ia bangkit semula dan setanding dengan peladangan antara bangsa yang lain ini mempunyai kesan baik dan buruk kepada fe uh, peneroka Felda namun demikian secara jangka masa panjang ianya ia memberikan manfaat yang lebih besar kepada peneroka Felda Takut-takut nanti Kalau tidak terkawal Maka Felda boleh rugi boleh, uh, boleh rugi besar Dan mungkin boleh muflis Kalau Felda muflis Maka ia paling kesan besar Kepada peneroka Felda Oleh sebab itulah uh, Lebih baik dikawal sebelumnya Ia menjadi lebih melarat Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Kita jumpa lagi Bye-bye